Okay, ready? One more shot. Wood breaking, one piece. Buat macam ni. One. Belum macam ni. One, two. Okay. Dia kena ada one, two. Okay. Come on, tangan ready. Macam nak fight. Okay, ready? Come on. No, you kena buat one, two. Kena aim kat sini. Tangan, kaki betul-betul. Okay. One, aim. One, two, go. Oh!